Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis yang berusaha, Setiausaha Kerajaan Negeri Perlis, yang berusaha, yang berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri Perlis, yang berusaha Rektor College Universiti Islam Perlis, tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Seterusnya, saya ingin mendapatkan tanda bersedia daripada kedua-dua pihak, Ustaz Salman di sebelah kanan saya dan juga dari pihak ARG di sebelah kiri saya, Ustaz Engku dan Kiai Nur Hidayat. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sebelum kita memulakan majlis dialog kita pada hari ini, saya akan memberi sedikit pengenalan kepada panelis yang berada bersama kita pada hari ini. Boleh saya minta pihak sekretariat untuk pancarkan slides sekiranya ada. Baik, ini adalah tajuk dialog KUIPS 2.0, Wahabiyah, aliran sesat atau aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana yang tuan-tuan dan puan-puan maklum, ini merupakan rentetan daripada dialog 1.0 yang berkenaan dengan isu tarikat Naqsyabandiyah tidak lama dahulu. Seperti mana yang telah dipersetujui oleh kedua-dua pihak, maka dialog 2.0 berkenaan dengan isu Wahabi telah pun dipersetujui oleh kedua-dua pihak tidak lama dahulu. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita akan cuba untuk menunaikan segala janji yang telah dipersetujui tidak lama dahulu. Seterusnya mungkin saya akan perkenalkan sedikit sebanyak mengenai panelis yang berada bersama kita pada hari ini. Yang pertama adalah Ustaz Salman bin Ali yang merupakan graduan ijazah sarjana muda dan juga sarjana Islamic Revealed Knowledge and Human Sciences daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, dan kini beliau berkhidmat sebagai jurulatih debat di Qatar Foundation sejak tahun 2011 sehingga kini. Ahlan wa sahlan Ustaz Salman. Yang berikutnya dari pihak ARG, kita ada dua tokoh yang hadir bersama kita. Yang pertama adalah Yang Mulia Ustaz Engku Ahmad Fadil, yang merupakan juga sangkut paut dengan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, pernah menuntut dalam bidang undang-undang, dalam bidang undang-undang sivil dan juga undang-undang syariah, dan kemudian meneruskan pengajian di Universiti Jordan dalam bidang kehakiman Islam. Dan sekiranya tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat di skrin CV beliau, a lot of very colourful dengan pelbagai bidang kepakaran dan khidmat beliau yang telah pun berkhidmat dalam bidang undang-undang dan menjadi ahli panel penyelidik fatwa dan ahli jawatan kuasa syariah di beberapa bank Islam di Malaysia, dan menjadi ahli jawatan kuasa perundingan hukum syarak negeri Pahang sejak 2020 sehingga kini. Ahlan wa sahlan Yang Mulia Ustaz Engku. Kemudian kita ada Ustaz Kiai Nur Hidayat Muhammad dari Pondok Pesantren Fadlul Wahid, Fadlul Wahid, yang merupakan ahli fatwa Majlis Ulama Indonesia, cawangan Serajan. Saya harap sebutan saya betul, Serajan, Serajan. Dan beliau juga merupakan ketua lembaga Bahthul Masail Nahdlatul Ulama Indonesia Kabupaten Seragan, dan merupakan pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Provinsi Jawa Tengah. Dan kini beliau adalah pengurus Forum Komunikasi Islam Asy-Syafi'iyah dan juga wakil ketua Rabithah Ma'ahid Islamiyah. Seterusnya saya akan memberitahu mengenai format dialog yang akan berlangsung sekejap lagi. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, format dialog ini telah pun diteliti dan dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Kita akan ada sebanyak 5 sesi. Sesi pertama adalah ucapan pembukaan. Untuk ucapan pembukaan, kita akan mulakan dengan wakil ARG, di mana mereka diberi sebanyak 1 jam 15 minit.
Dan kemudian kita akan ada rehat selama 10 minit. Akan diikuti dengan ucapan pembukaan oleh Ustaz Salman sebanyak 1 jam 15 minit juga dan rehat sebanyak 10 minit. Pada sesi yang kedua adalah sesi interogasi. Kita akan berikan the floor to wakil ARG sebanyak 30 minit untuk menyoal siasat Ustaz Salman. Diikuti dengan rehat sebanyak 5 minit. Dan kemudian Ustaz Salman akan menyoal siasat pihak ARG selama 30 minit dan diikuti dengan rehat selama 5 minit. Selesai sesi yang kedua, kita akan terus ke sesi yang ketiga yang merupakan sesi bidasan ataupun rebuttal, di mana pihak ARG akan diberikan sebanyak 20 minit untuk menjawab segala isu yang telah dibangkitkan pada sesi sebelumnya, dan diikuti dengan Ustaz Salman akan membuat bidasan selama 20 minit juga, dan kemudian kita akan berehat selama 5 minit. Diikuti dengan sesi keempat, iaitu sesi soal jawab hadirin. Kita akan mulakan dengan soalan kepada Ustaz Salman selama 10 minit. 10 minit, tuan-tuan dan puan-puan diberikan peluang untuk bertanya soalan, dan kita hanya akan beri kepada 5 penanya soalan maksimum, memandangkan masa yang terhad. Selesai soal jawab kepada Ustaz Salman, kita akan berikan pula hak kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk bertanyakan soalan kepada pihak ARG selama 10 minit, maksimum 5 soalan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak, saya harap boleh lihat mikrofon yang disediakan di tengah-tengah dewan untuk bertanyakan soalan pada sesi keempat. Selesai sesi keempat, kita akan berehat selama 5 minit sebelum sesi kelima, iaitu sesi kesimpulan, di mana kesimpulan kita akan mulakan dengan Ustaz Salman, diberikan sebanyak 10 minit, dan kemudian pihak ARG akan membuat kesimpulan terakhir selama 10 minit. Seterusnya adalah syarat-syarat dialog. Kita ada sebanyak 12 syarat dialog yang telah pun diperhalusi dan dipersetujui oleh kedua-dua pihak, Ustaz Salman dan pihak ARG, sebelum dialog ini berlangsung. Syarat yang pertama, panelis tidak dibenarkan mencelah semasa sesi pembentangan panelis lain. Mencelah dibenarkan ketika sesi interogasi sahaja, iaitu sesi yang kedua. Syarat yang kedua, pembentangan mestilah berdasarkan tajuk yang telah dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Mana-mana pihak tidak dibenarkan untuk menukar tajuk dan tidak lari dari topik. Yang ketiga, sekiranya berlaku sebarang masalah teknikal, panelis diminta bertenang dan berhenti. Masa akan dikira semula setelah isu teknikal tersebut berjaya diselesaikan. Masa juga akan diberhentikan jika perlu untuk merujuk kepada sumber. Maksimum masa yang diberikan untuk merujuk sumber adalah sebanyak 3 minit sahaja. Syarat yang keempat, panelis perlu menghormati masa dan berhenti pada waktunya. Saya akan dibantu oleh penjaga masa, Ustaz Tajuddin. Mungkin Ustaz Tajuddin boleh menunjukkan contoh amaran yang akan diberikan pada 1 minit yang berbaki. Okey. Jadi satu buzzer akan dibunyikan apabila panelis hanya berbaki 1 minit, dan setelah masa tamat, buzzer akan dibunyikan sebanyak 2 kali. Dan panelis diminta berhenti setelah masa tamat. Sekiranya tidak berhenti, maka kita akan berikan buzzer tanpa hentilah. Okey. Syarat yang kelima, panelis boleh menggunakan alat-alat bantuan seperti slide, kitab atau apa-apa bahan yang sesuai
dalam semua sesi pembentangan, interogasi, soal jawab dan penggulungan. Syarat yang keenam, panelis yang bertanya boleh bertanya seberapa banyak soalan, mencelah pada bila masa dan diberikan keutamaan selaku penanya. Ini pada sesi interogasi. Syarat yang ketujuh, panelis yang menjawab ketika sesi interogasi tidak boleh menjawab soalan dengan bertanya soalan kembali, melainkan panelis yang bertanya memberikan keizinan. Syarat yang ke-8, tiada masa tambahan jika pihak yang berdialog mempunyai lebih dari seorang panel. Jumlah masa yang diberikan tetap sama. Pihak yang mempunyai panel lebih dari seorang boleh membahagikan sendiri jumlah masa yang telah diperuntukkan. Syarat yang ke-9, panelis yang bertanya bebas bertanya secara umum ataupun secara khusus kepada mana-mana panelis bila mana panelis lebih dari seorang. Syarat yang ke-10, bila mana panelis lebih dari seorang, panelis yang menjawab boleh memberikan peluang menjawab kepada panelis lain untuk menjawab sekiranya perlu. Syarat yang ke-11 dan ke-12, ini dua adalah syarat yang baru kerana pada dialog 2.0 kita memberikan peluang kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk bertanyakan soalan. Syarat yang ke-11, pada sesi soal jawab kepada hadirin, jumlah masa 10 minit yang diperuntukkan untuk 5 soalan secara maksimum. Masa hanya akan dikira berdasarkan kepada jawapan panelis, manakala tuan-tuan dan puan-puan yang bertanya diberikan maksimum 1 minit untuk mengajukan soalan. Syarat yang ke-12 dan terakhir, hadirin hanya dibenar bertanya 1 soalan bagi setiap seorang dan maksimum hanya 5 soalan diperuntukkan kepada setiap panelis. Baik, sekali lagi syarat-syarat yang telah pun dinyatakan tadi telah pun diperhalusi dan dipersetujui oleh kedua-dua pihak, Ustaz Salman dan juga ARG. Tanpa melengahkan lagi masa, kita akan mulakan sesi yang pertama. Jadi dengan segala hormatnya, saya mempersilakan wakil ARG untuk memberikan ucapan pembukaan kepada tajuk dialog kita pada pagi ini. Masa yang diperuntukkan adalah 1 jam 15 minit. Bismillah. Tunjuk slide. Ustaz Engku hendak pancarkan slides. Kita belum kirakan. Okey, sudah boleh bermula ya? Baik, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salati wa atamu taslim sayyidina habibina wa syafi'ina wa wasilatina ilallah. Sekejap. Kita minta bantuan ni selesaikan isu mikrofon Ustaz Engku. Tukar.
Testing. Boleh? Baik. Baik, alhamdulillah kepada muslimin muslimat dan juga kepada DIF yang kehormat. Tajuk dialog kita pada hari ini atau debat adalah Wahabiyah, aliran yang sesat atau aliran ahli sunnati wal jamaah. ARG mengambil pendirian bahawa Wahabiyah bukan aliran ahli sunnati wal jamaah, sebaliknya merupakan aliran sesat. Dan saya percaya saudara Salman Ali, Ustaz Salman Ali mewakili KUIPS mengambil pendirian yang sebaliknya. Rangka pembentangan kita akan memberi takrif Wahabiyah dan juga apakah yang dikatakan aliran sesat, takrif ahli sunnati wal jamaah, fatwa para ulama yang menunjukkan bahawa Wahabiyah adalah aliran yang sesat, kemudian bahawa aliran Wahabiyah ini adalah satu ideologi yang takfiri, yang mudah mengkafirkan umat Islam, yang mana ini sudah hilang satu ciri yang sepatutnya ada pada ahli sunnati wal jamaah, iaitu tidak mengkafirkan ahli kiblat. Kemudian Al-Fadil Kiai bukti-bukti kesesatan Wahabiyah, iaitu bercanggah dengan Quran, Sunnah, Ijma' dan juga pegangan Salafus Saleh, lalu terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah dan kesimpulan. Di sisi ahli sunnati wal jamaah banyak sekali takrif-takrif. Kami pilih di sini takrif yang disebut dalam kitab Al-Fajrus Shadiq, iaitu firqatun mansubatun ila Muhammad ibn Abdul Wahhab. Jadi secara umumnya beza yang kami lihat antara takrif yang diberi oleh ulama ahli sunnah wal jamaah dengan ulama Wahabi sendiri hanya pada menganggap ini adalah firqah yang benar atau salah. Tapi mansubah ila Syekh Muhammad Abdul Wahhab itu muttafaq alaih. Misalnya Syekh Ibn Baz mentakrifkan Wahabi sebagai satu gelaran yang masyhur bagi ulama tauhid, iaitu ulama najat, dan mereka menisbahkan diri mereka kepada Muhammad ibn Abdul Wahhab. Maka yang dikatakan Wahabi, soalan yang popular, Wahabi itu siapa? Ialah sesiapa sahaja yang berdakwah dengan ajaran beliau, walaupun mungkin tak baca kitab beliau, tak pernah belajar dengan beliau, tapi berdakwah dengan manhaj beliau serta berkembang di atas dakwah yang beliau jalankan di Najat satu masa dahulu, itu dinamakan sebagai Wahabi. Dan menurut Ibn Baz, ini adalah gelaran yang mulia lagi agung, boleh kita betul berbangga kalau digelar Wahabi dalam kitab Nur al-Darb. Kemudian juga istilah ini diiktiraf dalam kitab Al-Hadiyatus Sunniyah wa Tuhfatul Wahabiyah karangan Sulaiman bin Sahman An-Najdi, iaitu ulama Wahabi. Jadi gelaran Wahabiyah ini nampaknya sepakat sama ada oleh orang yang menganggap fahaman ini bagus, pejuang tauhid dan sebagainya, atau yang menganggap fahaman ini sebagai fahaman yang sesat, khawarij dan sebagainya, sepakat bahawa ini adalah satu istilah yang merujuk kepada pengikut manhaj Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sama juga di sini. Saya laju kerana saya terpaksa berbagi masa dengan Kiai. Sementara takrif ahli sunnati wal jamaah kebanyakannya sudah pergi kepada takrif yang khusus, tapi kalau takrif yang umum, tentulah umat Islam yang mengikut kepada Al-Quran, mengikut kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tidak melanggar ijma' para ulama dan juga tidak menentang pegangan salafus soleh, itu secara umum. Tapi kalau secara khusus disebutkan di sini al-Asy'ariyah wal Maturidiyah, saya tidak akan baca satu persatu untuk menjimatkan masa. Jadi secara kesimpulan, di sisi ahli sunnah wal jamaah, akidah secara majoriti adalah Asy'ariyah Maturidiyah dan bukannya golongan Wahabi. Walaupun kita tidak nafikan ada yang tidak Asy'ariyah, yang tidak Maturidiyah, seperti golongan Athariyah misalnya, yang mana mereka juga masih ahli sunnati wal jamaah. Sementara dalam syariah yang masih diwarisi sehingga hari ini, yang sudah mazahib mundarisah yang sudah pupus itu ada, tapi yang masih diwarisi adalah mazhab fiqh yang 4, dan bukannya fatwa golongan Wahabi yang bercanggah dengan mazhab yang 4. Dan dalam tasawuf pula mengikut manhaj Imam Al-Ghazali dan Imam Junaid Baghdadi, dan bukan mengikut corak pemikiran Wahabi, khusus dalam bab-bab seperti tabarruk, mengambil berkat, istighasah bil aulia, meminta tolong dengan para wali, kita berpegang dengan manhaj Imam Ghazali dan Imam Junaid Al-Baghdadi. Misal dalam Ittihaf Sadatil Muttaqin, syarah kepada kitab Ihya Ulumuddin
Al-Imam Murtada Az-Zabidi rahimahullah taala dengan jelas menyebutkan idza utliqa ahlus sunnati wal jamaah fal murad bihim al-asy'ariyah wal maturidiyah, yang mana kita dapati golongan Wahabi menyesatkan, sebab kalau tidak semua pun ramai daripada golongan Wahabi menganggap Asy'ariyah Maturidiyah ni sebagai firqah yang dhallah, sedangkan bercanggah dengan apa yang dipegang oleh para ulama dahulu bahawa Asy'ariyah Maturidiyah inilah ahli sunnati wal jamaah. Sementara takrif Wahabi di sisi Wahabi ataupun idola Wahabi, kerana misalnya di sini saya memetik kalam Syekhul Islam Al-Imam Ibn Taimiyah rahimahullah taala. Beliau bukan Wahabi sebagaimana kita telah terangkan dalam dialog yang pertama, tapi beliau merupakan idola ataupun panutan golongan Wahabi. Beliau menjelaskan panjang tentang ahli sunnah wal jamaah dan juga tentang perpecahan, hadis perpecahan kepada 73 firqah. Wa syi'aru hadhil firaq mufariqatul kitab was sunnati wal ijma'. Jadi berbeza dengan ahli sunnah wal jamaah, golongan yang sesat adalah golongan yang bercanggah dengan Quran, sunnah dan juga ijma'. Wa man qala bil kitabi was sunnati wal ijma'i kana min ahli sunnati wal jamaah. Ini rumusannya. Saya rasa ini tidak dipertikaikan, baik kepada yang mempertahankan Wahabi atau yang menolak Wahabi, berpegang dengan Quran, sunnah, ijma' dan juga salafus soleh itu sesuatu yang disepakati. Demikian dalam Majmu' Fatawa wa Rasail Syekh Muhammad Shalih Al-Utsaimin, beliau juga menjelaskan adalah ahli sunnati wal jamaah yang berpegang dengan sunnah dan juga mereka ijtima' atas sunnah dan mereka tidak pergi kepada lain daripada sunnah dan seterusnya. Jadi boleh kita sepakati bahawa ada kesepakatan takrif ahli sunnati wal jamaah antara yang menyokong dan menentang Wahabi. Bahkan idola Wahabi Al-Imam Ibn Taimiyah juga menyebutkan bahawa bid'ah itu bahkan identik dengan perpecahan. Wal bid'atu makrunatun bil furqati kama anna sunnata makrunatun bil jamaati. Jadi ahli sunnah itu biasanya mereka walaupun ada perbezaan pandangan tidak sampai berpecah belah, kafir mengkafirkan, bid'ah membid'ahkan. Berbeza dengan ahlul bid'ah, perbezaan mereka membawa kepada tabdi', takfir dan sebagainya. Jadi setelah kita mengetahui takrif di atas, maka aliran sesat adalah yang bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah itu, iaitu menyalahi kepada Quran, menyalahi sunnah dan juga melanggar ijma' para alim ulama, khususnya ijma' salafus soleh. Fatwa ulama ahli sunnah wal jamaah bahawa Wahabi adalah aliran sesat, ya, saya laju-laju. Sekali ini saya agak confident untuk katakan bahawa ARG insya-Allah tak lama selepas dialog ini akan berkongsi slide, kerana saya dah dapat izin awal. Dialog yang pertama dulu saya menyangkakan mereka akan kongsi, akhirnya saya kena troll, tak kongsi-kongsi. Okey, yang ini insya-Allah ya, tidak lama selepas dialog ARG sudah bagi persetujuan awal. Jadi saya laju saja. Keputusan muzakarah jawatankuasa fatwa ini Malaysia, ya, Majlis Kebangsaan iaitu 106 pada tahun 2014. Saya pergi pada rumusan. Dapatan kajian dan analisis mendapati bahawa aliran Salafi Wahabi adalah tidak selari dengan arus perdana atau jumhur ahli sunnah wal jamaah di Malaysia. Bahkan tauhid 3 itu didapati tidak mewakili konsep tauhid ahli sunnah wal jamaah, ya, yang berteraskan kepada Asy'ariyah Maturidiyah. Seterusnya dirumuskan bahawa mazhab rasmi negara Malaysia dan negara Malaysia adalah ahli sunnah wal jamaah, dan ya, dua aliran disebut di sini, aliran Syiah serta Salafi Wahabi pada masa kini memberi ancaman yang serius kepada survival ahli sunnah wal jamaah. Jadi tak mungkinlah kalau mereka itu ahli sunnah wal jamaah, dalam masa yang sama mereka menjadi ancaman yang serius kepada ahli sunnah wal jamaah. Fatwa negeri-negeri secara umumnya, saya laju saja, iaitu merumuskan bahawa ajaran Wahabi adalah bercanggah dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah. Johor, Fatwa Perak juga sama, Fatwa Sabah juga rumusannya sama, Fatwa Pahang juga rumusannya sama, Fatwa Negeri Sembilan juga rumusannya sama. Dan setakat kajian kami, wilayah persekutuan ada kenyataan pada 1993 melarang penceramah yang membawa fahaman Wahabi itu berceramah di radio ataupun di televisyen Malaysia, walaupun belum ada fatwa yang khusus. Begitu juga saya percaya di Perlis pun tidak ada lagi fatwa yang mengiktiraf fahaman Wahabi ataupun menolak. Ulama Indonesia juga menolak. Begitu juga di sisi ulama-ulama fiqh mazhab yang 4, Wahabi dinilai sebagai khawarij, ya. Video yang mempromosikan debat ini juga ada menunjukkan saya sedang bercakap tentang isu ini, dan ini bukan rekaan saya. Ini antara lain adalah di sisi ulama Hanafi dalam kitab Raddul Muhtar ala Dulil Muhtar, disebut oleh Al-Imam Muhammad Amin yang lebih terkenal dengan Al-Imam Ibn Abidin, bahawa atba'
Ibn Abdul Wahhab ini adalah Khawarij fi zamanina. Dan bukan bererti Khawarij itu mesti mengkafirkan sahabat Nabi. Sebab ada orang kata tak mungkinlah Wahabi itu Khawarij, kerana Khawarij itu kan mengkafirkan sahabat Nabi. Beliau telah jawab lama bahawa mengkafirkan sahabat Nabi itu bukan syarat satu kumpulan itu dikelaskan sebagai Khawarij. Itu hanya menceritakan Khawarij zaman sahabat mengkafirkan sahabat. Wa illa fayakfi fihim i'tiqaduhum kufra man kharaju alaihi. Sebab sekiranya tidak, memadailah Khawarij itu mereka meyakini kafir orang yang mereka melawan, sebagaimana yang berlaku pada zaman kita, iaitu zaman Al-Imam Ibn Abidin fi atba'i Ibn Abdul Wahhab alladzina kharaju min Najdin, pada golongan Wahabi pengikut anak Abdul Wahhab yang bangkit daripada daerah Najd, iaitu daerah Riyadh ya sekarang ini. Wa tawallabu alal haramain, dan mereka pernah merampas dua tanah haram daripada khilafah Utsmaniyah, dan juga mereka itu yang tahiluna madhhabal Hanabilah, mereka mengaku menyamar sebagai mazhab Hambali. Terbukti ulama-ulama Hanabilah sebenar menolak fahaman Wahabi sebagai ahli sunnah wal jamaah, dan itu menghalalkan darah umat Islam, ada disebutkan di situ. Begitu juga di sisi ulama Maliki. Al-Arif Billah Syekh Ahmad As-Sawi Al-Maliki dalam tafsir Jalalain, hasyiah kepada tafsir Jalalain, telah menerangkan bahawa ayat afaman zina lahu su'u amalihi farahu hasana itu dikatakan ini turun kepada golongan Khawarij, yang mana mereka ini menyelewengkan ayat Quran. Jadi ada ramai orang terkeliru, tidak mahu menerima bahawa aliran Wahabiyah ini sesat, kerana mereka mengatakan Wahabi kan mereka berpegang dengan Quran dan Sunnah. Memang ya, Wahabi tidak menolak Quran dan Sunnah. Kesalahan besar Wahabi adalah menyelewengkan tafsir Al-Quran dan Sunnah. Ya, cuba lihat di sini. Waqila hadhil ayatu nazalat fil khawarij allazina yuharifuna ta'wil al-kitabi was sunnati wa yastahilluna bizalika dima'al muslimin. Dengan salah tafsir itu mereka menghalalkan darah orang Islam wa amwalahum, dan harta benda mereka. Kama huwa masyahadul an fi nazairihim wa hum firqatun bi adil Hijaz yuqalu lahum al-wahabiyah, iaitu satu firqah di tanah Hijaz ya, iaitu dia dinamakan sebagai golongan Wahabi ya. Ini di zaman Imam Ahmad Al-Sawi rahimahullah taala. Dan di sisi ulama Syafi'i juga sama, misalnya dalam kitab Misbahul Anam fi Radiyah Syubahil Bid'ah An-Najdi allati adalla bihal awam ya. Jadi Syekh Abdul Wahhab digelar oleh ulama sezaman beliau sebagai ahli bid'ah dari Najd. Kenapakah ulama Syafi'i menilai bahawa golongan Wahabi adalah Khawarij? Itu berdasarkan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaqaunihim min Najdin, sebagaimana disebutkan mereka ini terbit daripada daerah Najd, dan mereka ini daripada arah timur. Wasimahum at-tahliq, dan tidak ada sebelum daripada Wahabi golongan ahli bid'ah yang menjadikan syiar mereka itu membotakkan kepala. Dan ini diakui oleh tulisan tokoh Wahabi sendiri dalam kitab Ad-Durarus Saniyah juzuk 9, iaitu fanahliku ra'sahu ghamman lahu, bahawa orang yang mereka anggap tidak sefahaman dengan mereka, lalu mereka cukur botakkan kepala dia ya. Ini tidak berlaku kepada firqah-firqah yang lain. Juga di sisi ulama Hambali, Wahabi dinilai sebagai Khawarij. Kenapa? Ada ciri itu, yaqtuluna ahlal Islam ya, mereka memerangi orang Islam, wa yad'una ahlal awsan, tapi membiarkan kepada orang-orang kafir ya. Ini kita boleh lihat misalnya semenjak fahaman ini tersebar di tanah Hijaz, mungkin negara-negara lain ada pernah berperang dengan negara haram Israel, Jordan, Syria, Iraq, Mesir, tetapi di tempat yang bertapaknya fahaman Wahabi ini, setahu sejarah kita, tidak ada lagi berperang dengan negara haram Israel, tapi ada terlibat menyerang Yaman dan sebagainya. Ini ada ciri-ciri yang disebutkan dalam hadis. Termasuk juga at-tahliq ya, mencukur botak kepala ini juga dilihat sebagai tanda-tanda Khawarij pada Wahabi. Dan membunuh orang Islam ini dicatat oleh mu'arrikh Wahabi sendiri, iaitu ciri Khawarij, seperti Ibn Ghanam. Bahkan Ibn Ghanam menganggap majoriti umat Islam sejurus sebelum daripada kebangkitan Muhammad Abdul Wahhab bergelumang di dalam kesyirikan. Ini takfir jama'i. Sejurus sebelum kebangkitan beliau ramai ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Kemudian dalam kitab Tarikh Najd, ini terbitan kerajaan Arab Saudi sendiri, Unwanul Majdi fi Tarikh Najd, Ibn Bishir juga mencatatkan pembunuhan-pembunuhan yang dilakukan oleh golongan Wahabi terhadap umat Islam yang mereka labelkan sebagai musyrikun, sedangkan mereka menggelar diri mereka sebagai muwahhidun ya, orang yang bertauhid.
fatwa saudara beliau sendiri, fatwa Abu Hafaz Umar, fatwa Syekh Tamimi dan lain-lain, termasuk juga Universiti Al-Azhar, semua itu menjurus kepada menilai Wahabi bukan ahli sunnah wal jamaah, tapi adalah firqah dhallah yang bercirikan dengan ciri-ciri Khawarij. Bahkan 40 ulama Hanabilah menolak fahaman Wahabi. Boleh kita merujuk kepada kitab As-Sadatul Hanabilah wa ikhtilafu ma'as salafiyatil mu'asirah, khususnya pada akidah, kepada fiqh dan juga pada tasawuf. Antara perbezaan antara Wahabi dengan ahli sunnah wal jamaah adalah Wahabi mempertikaikan amalan tabarruk, mengambil berkat, dan ada sebahagian menganggap sebagai syirik kesimpulan saja atas faktor masa. Bin Bas menganggap tabarruk dengan selain daripada Nabi Salam haram, mungkar, jalan menuju kesyirikan. Utsaimin menganggap haram, bid'ah munkarah. Syekh Shalih Fauzan melabelkannya sebagai syirik. Sedangkan di sisi ulama-ulama mu'tabar ahli sunnah jamaah seperti Al-Imam Ibn Hajar, Imam Al-Ghazali, Imam Nawawi, Imam Ibn Abdul Bar, bertabaruk dengan asar solihin itu adalah satu perkara yang harus ataupun digalakkan. Ini hanya kenyataan-kenyataan yang menyokong rumusan tadi. Saya laju-laju saja. Nanti boleh baca ya bila RG share slide. RG tolong jangan sailang saya hari kali ini ya. Betul-betul share. Nanti saya kena throw lagi. Okey. Tabaruk dari perspektif Ahlussunnah wal Jamaah membenarkan, misalnya dalam kitab Fathul Bari menceritakan tentang tabaruk dengan air ludah Nabi, rambut Nabi. Imam Ghazali membenarkan tabaruk dengan cara menziarahi kubur orang soleh. Ini beza dia. Wahabi tidak melarang menziarahi kubur orang soleh, tapi untuk mendoakan pengampunan dan sebagainya. Untuk tabaruk mereka tidak benarkan. Imam Ghazali benarkan. Demikian juga Imam Nawawi membenarkan, di sisi Imam Syafi'i, ya, tabaruk dengan mengusung jenazah. Imam Nawawi membolehkan tabaruk dengan lebihan makanan orang soleh, ya. Ibn Abdul Bar membolehkan tabaruk dengan tangan kanan orang soleh, dan juga tabaruk dengan tempat-tempat pada Nabi alaihi wassalatu wassalam, ya. Dan boleh, beliau berkata hadis ini merupakan dalil boleh bertabaruk dengan tempat-tempat, rumah-rumah, makam para anbiya dan solehin. Maknanya di sisi Ahlussunnah wal Jamaah, atharus solehin tu tak ada masalah. Jadi tak adalah kecoh sangat ya, pergi di Gunung Jerai, kalau betul itu digali oleh orang soleh, boleh kita tabaruk. Tapi Wahabi tidak boleh, kerana tabaruk bagi mereka paling-paling pun dengan Nabi SAW sahaja. Pengalaman ini saya laju-laju saja. Imam Syafi'i bertabaruk dengan mazhab makam Imam Abu Hanifah. Imam Ahmad tabaruk dengan meminum air celupan rambut Rasulullah SAW. Imam Taqiyuddin As-Subki tabaruk dengan tempat yang pernah dipijak oleh tapak kaki Imam Nawawi, dan seterusnya. Okey, ini kesimpulan. Titik perbezaan Wahabi dan Ahlussunnah wal Jamaah dalam isu istighasah. Sebahagian Wahabi mengatakan tidak boleh istighasah dengan makhluk sama sekali. Ini mungkin agak ekstrim. Sebahagian mengatakan tidak boleh istighasah dengan makhluk melainkan pada perkara yang mereka mampu lakukan. Adapun istighasah dengan orang mati, itu sepakat di kalangan Wahabi adalah tidak boleh secara mutlak. Kalau saya berceritakan pengalaman saya, tapi saya tahu syarat saya itu bukan dengan mereka yang mengaku Wahabi, tidaklah. Tapi sepertinya ada persamaan pegangan itu. Itu saya tanya, ada atau tidak dalil yang menunjukkan bahawa istighasah itu haram? Lalu dijawab oleh orang yang ditanya, oh dalil banyak dalam Quran apa semua. Jadi saya kata, oh kalau banyak boleh beri satu dalil, dan kejadiannya tidak ada satu dalil pun yang diberikan oleh ramai-ramai yang hadir yang didakwa banyak dalil yang mengharamkan istighasah. Tidak ada satu orang pun yang berkongsi, ya, masing-masing saya percaya ada PhD dan sebagainya, tidak ada yang mengkongsikan dalil. Akhirnya mereka pergi kepada, oh kalau macam itu bolehlah minta tolong dengan pokok. Ini ceritanya. Jangan kata ustaz engkau mazhab minta dengan pokok, itu fitnah. Pertama kali wallahi terbit idea boleh minta tolong dengan pokok dengan syarat tidak iktikad pokok yang memberi, terbit daripada mulut mereka. Kami hanya berbincang istighasah bil auliya tanpa mengira auliya masih hidup atau auliya telah meninggal dunia, dan saya masih ingat jawapan. Saya harap kalau boleh dikongsikan video penuh, tapi itu bukan hak saya. Jawapan saya pada soalan itu awalnya adalah itu istighasah tidak disyariatkan begitu. Jadi seolah-olah pada pemikiran mereka wali dengan pokok sama. Hazal qiyas ma'al fariq. Orang istighasah dengan wali kerana kesolehan mereka, kerana kemuliaan mereka di sisi Allah. Oh, tapi pokok kan tidak ada dosa. Ya, kucing, TV bekas tidak ada dosa, botol air tidak ada dosa. Takkan kita istighasah dengan semua benda ini? Dan bahkan dalam video-video saya banyak saya jelaskan, kalau pernah nak dikatakan isti'anah bukan makna meminta, isti'anah ambil satu kefaedah daripada pokok itu dengan cara yang sesuai, dijadikan rumah, direbus akarnya, dijadikan ubat. Tetapi bertebaran dalam internet menuduh ustaz engku membenarkan meminta tolong dengan pokok.
Sesuatu benda yang tidak syirik tidak mestinya dibenarkan. Orang ahli sunnah wal jamaah boleh faham ini dengan mudah. Makan daging babi dengan iktikad bahawa daging babi itu mengenyangkan, bukan Allah, itu syirik. Makan daging babi dengan iktikad bukan daging babi yang mengenyangkan, hakikatnya Allah yang mengenyangkan, itu tidak syirik. Adakah halal makan daging babi? Tidak masyru'. Isunya syirik atau tidak syirik. Kalau dikatakan boleh atau tidak boleh dengan arti kata haram atau tidak, ya haram makan daging babi walaupun tidak syirik. Jadi jangan dipusing, biar kita fokus kepada isu. Adapun minta tolong dengan pokok, saya percaya Wahabi pun tidak membenarkan, kita juga tidak membenarkan secara umumnya, kecuali dengan bentuk-bentuk yang kita sebutkan tadi. Baik, maknanya lebih kepada istifadah ataupun intifa' ya, dengan pokok dan sebagainya, benda yang jumun. Ataupun handphone misalnya, kalau kita sekarang boleh bercakap dengan handphone, Siri, call somebody, itu tidak syirik walaupun kita bercakap dengan benda mati, kerana itu adalah asbab. Kerana minta tolong, ini yang saya lihat golongan Wahabi tidak berapa faham, dan ada sebahagian yang tidak mengaku Wahabi juga tidak faham, iaitu pertolongan ini sama ada hakikat atau asbab. Hakikat hanya boleh dengan Allah, asbab boleh dengan makhluk yang Allah jadikan sebab. Kalau kita ambil misalnya orang yang makan batu dengan iktikad Allah yang mengenyangkan secara asbab, itu satu kebodohan, kerana batu tidak jadikan sebab untuk kenyang, bahkan boleh jadi mudarat. Itu sebagai contoh. Baik, jadi di sini kita telah terangkan bahawa di sisi ahli sunnah wal jamaah, kalau kita lihat hidup atau mati dari segi hakikat, kedua-duanya tidak boleh beri apa-apa. La dharra wa la nafi'a illallah. Dalil, kul la amliku li nafsi naf'a wa la dharra. Katakanlah wahai Muhammad, aku tidak milik untuk diri aku sendiri ketika hidup atau mati, kan tidak dibezakan sebarang manfaat atau mudarat illa masya Allah, kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah, itu maknanya asbab. Ya, secara asbab memang Nabi SAW sebab kepada pertolongan dan juga kebaikan. Wahabiyah juga bersyirikkan sebahagian daripada tawassul dan juga istighasah. Kesimpulan, ya, di sisi Wahabi, tawassul dan istighasah, sebenarnya istighasah adalah subset kepada tawassul, ya, kerana istighasah adalah satu wasilah mendapatkan sesuatu tujuan. Di sisi Muhammad Abdul Wahab ia adalah syirik. Di sisi bin Bas, jalan menuju kesyirikan, wasilatun ila syirki. Hamad bin Nasir At-Tamimi An-Najdi adalah syirik akbar. Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahab, iaitu anak Muhammad Abdul Wahab, menganggap ini adalah syirik yang menyebabkan boleh dibunuh orang yang melakukan tawassul dan istighasah. Sulaiman bin Abdullah bin Muhammad, cucu Muhammad Abdul Wahab, menganggap syirik. Abdul Latif Al-Syekh, syirik akbar. Saleh Fauzan juga syirik akbar. Sementara tawassul dan istighasah dengan apa yang cara yang kita terangkan tadi, iaitu di sisi mazhab Hambali harus, di sisi mazhab Hanafi juga harus, di sisi mazhab Syafi'i juga harus, di sisi mazhab Maliki juga harus. Ini adalah mazahib ahli sunnati wal jamaah yang mengharuskan tawassul dan juga istighasah bil awliya, tidak mengira, kerana asas tawassul dengan awliya adalah kemuliaan mereka. Misalnya tawassul dengan Nabi SAW adalah kerana kemuliaan Nabi. Adakah Nabi SAW hanya mulia ketika bagi dia masih hidup, lalu setelah bagi dia wafat, bagi dia tidak lagi mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi ini salah, menganggap bahawa tawassul hanya boleh dengan orang hidup, seolah-olah orang hidup boleh memberi secara hakikat. Tawassul meminta tolong kepada orang hidup juga syirik, sekiranya dengan i'tiqad orang hidup itulah yang memberi secara hakikat, sebagaimana yang mungkin berlaku kepada pengikut Ayah Pin, ya, misalnya, yang mana kalau pengikut Ayah Pin kan mereka menganggap Ayah Pin Tuhan, walaupun Ayah Pin masih hidup, ketika diminta pertolongan daripada dia tetap syirik, kerana isunya bukan hidup atau mati. Isunya i'tiqad orang yang meminta itu meletakkan rububiyah, ketuhanan, mu'ti al-haqiqi kepada yang dia meminta pertolongan tadi. Jadi pokok kenapa tidak minta tolong? Kerana pokok bukan asbab. Hakikat memang bukan, asbab juga bukan. Kamu minta tolong dengan pokok kenapa? Minta tolong dengan manusia ia asbab. Adapun hakikat semuanya iza sta'anta fasta'in billah, itu hakikat. Bila kamu minta tolong, maka minta tolonglah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini penitilan saja daripada rumusan, ya, yang saya telah berikan tadi. Saya akan tidak mahu memakan masa Kiai. Saya percaya Kiai banyak tugas beliau untuk membuktikan bahawa fahaman Wahabi bukan ahli sunnah wal jamaah, tapi adalah aliran sesat yang mencanggahi Quran, sunnah, ijma', bahkan akidah salafus soleh. Di sisi ahli sunnah wal jamaah, ini penitilan daripada kesimpulan tadi. Baik, Wahabi adalah ideologi yang takfiri, ya, iaitu sudah hilang ciri ahli sunnah wal jamaah tidak mudah mengkafirkan ahli kiblat, ya. Ini terbukti dalam kitab Muhammad bin Abdul Wahab sendiri.
Kita perhatikan ada kecenderungan di kalangan mereka yang ingin mempertahankan fahaman Wahabi, mereka mengatakan bahawa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab difitnah. Beliau okey, beliau bagus. Yang tak bagus sebahagian pengikut beliau yang ekstrim. Tidak. Beliau sendiri sudah menanamkan benih-benih takfiri, benih-benih menyamakan orang musyrikin itu seperti orang Islam juga ada tauhid, cuma tauhid rububiyah sahaja. Dan mereka menganggap bahawa musyrikin di zaman Nabi SAW yang memangnya menyembah berhala itu lebih ringan kesyirikan mereka berbanding dengan orang-orang yang Wahabi labelkan sebagai musyrik. Itu orang yang tabarruk, tawassul dan istighasah dengan anbiya dan awliya. Syiriknya Abu Jahal dan Abu Lahab itu lebih ringan kalau mengikut pengasas fahaman Wahabi sendiri. Cuba lihat ya, hal muslimin kubaila qiyami Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, sejenak sebelum kebangkitan Abdul Wahab, kana aksarul muslimin, kebanyakan majoriti orang Islam pada awal kurun ke-12 Masihi qadir takasufi syirki wa tardu ilal jahiliyati, telah mereka itu bergelumang di dalam kesyirikan dan telah murtad kepada agama jahiliyah. Itu takfir, takfir jama'i. Ini adalah pengkafiran secara massa. Majoriti umat Islam sebelum kebangkitan Syekh Abdul Wahab, ulamanya, awamnya bergelumang di dalam kesyirikan, bahkan murtad kepada agama jahiliyah. Begitu juga ulama Wahabi Sulaiman bin Sahman juga mengadakan pendirian yang sama. Bahkan ada juga yang tokoh yang ditolak oleh mereka, tokoh ahli sunnah wal jamaah seperti Syekh Zakaria Ansari, Syekh Ibn Hajar, Imam Ramli. Ini dikatakan laisu mimman yutaddu bihim wala bikalamihim. Ini orang tak boleh ambil kira punya. Ini apa punya cakap tak boleh dengar punya. Kerana mereka ni orang yang melampau kerana memuliakan kubur. Bukan memuliakan batu Syekh, bukan memuliakan tanah, tapi memuliakan orang yang soleh. Dan sebagaimana saya sebutkan tadi, kemuliaan orang yang soleh tidak akan terpadam dengan sebab kematian. Wa illa, kenapa kita dalam tahiyat assalamu alayka ayyuhan nabi, salam ke atasmu wahai nabi. Kewafatan nabi tidak menghalang kita berbicara dengan mereka. Bahkan baru-baru ini saya membaca dan masa syahdu dengan bicaranya Fadil Sahibus Samahah, mufti, dengan ayahanda beliau yang baru meninggal dunia. Monolog beliau dalam Facebook, ia tidak menjadikan beliau syirik. Itu kan hanya luahan, kerana orang di alam arwah itu masih ada kehidupan mereka sendiri dan kita masih ada kasih sayang dan penghormatan kepada mereka. Dalam kitab Ad-Durrus Saniyah juga penuh dengan tabdi', takfir, istiglalud dam, al-mubihul dam. Konsep walak dan barak tidak sama saja, maka itu sudah dianggap bukan lagi orang Islam. Bahkan diperangi secara, bukan secara hujah lagi, secara mengangkat senjata. Cuba lihat ya. Di sini dalam kitab Ad-Durrus Saniyah juga dihentam sebagai ajaran sesat Asy'ariyah ini. Syekh Ibn Baz sama. Dan mereka cuba Wahabi cuba mencuri tauhid ahli sunnah wal jamaah. Kiranya Asy'ariyah itu ahlul bid'ah wal hawa, Wahabi pula yang diangkat sebagai ahli sunnati wal jamaah. Jadi InsyaAllah ya, di kuip nanti pencinta sunnah itu memang pencinta sunnah yang ahli sunnati wal jamaah, bukan yang Wahabi ya, insyaAllah. Jadi dituduh Asy'ariyah itu tidak mempunyai tauhid asma wa sifat. Bahkan ini diakui sendiri oleh semisal Muhammad Al-Hasan bin Ali Al-Qattani, iaitu ulama yang Wahabi atau muyul kepada Wahabi, tentang pengkafiran yang dilakukan ya, oleh golongan Wahabiyah. Dan Muhammad Abdul Wahab adalah pentakfir menurut ulama Wahabi sendiri ya. Dalam kitab Abjadul Ulum ini boleh dilihat ya, bahawa Syekh Muhammad Al-Hazimi menilai bahawa Muhammad Abdul Wahab adalah seorang yang takfiri dan safah ya, yang ini suka menumpahkan darah orang Islam. Begitu juga Syekh Muhammad Siddiq Hasan, ulama Wahabi juga menyebut ya, Muhammad Abdul Wahab suka membunuh. Saya masih ingat beberapa tahun dahulu guru saya Syekhuna Syekh Nuruddin Al-Banjari Al-Makki dihentam bila menyatakan fakta ini. Padahal ini disebut oleh tokoh-tokoh yang muyul mereka kepada Wahabi ya, ataupun Wahabi. Syekh Ali Asy-Syaukani juga yang membela Muhammad Abdul Wahab mengaku bahawa Wahabi adalah aliran yang suka mengkafirkan dan tidak mengikut dakwah yang takfiri begini. Baik, saya ada masa 5 minit lagi kerana Kia akan mula pada 40
minit dan saya minta dimatikan dulu untuk pindah kepada Kiai, masa itu di stopkan dulu. Saya ada masa beberapa minit lagi. Khusus untuk Salman Ali, sebagai orang yang mengambil posisi mengatakan Wahabi bukan aliran sesat, bahkan ahli sunnah wal jamaah, Ustaz Salman apabila menulis Wahabi, dia dapati sering menggandingkan istilah tersebut dengan ekstremisme. Bahkan Ustaz Salman juga menyeru agar rakyat jangan mengundi ideologi ekstremis Wahabi. Ustaz Salman juga menyatakan bahawa mungkin aliran ini adalah aliran yang paling banyak menfasikkan umat Islam. Malah dalam satu kenyataan lain, Ustaz Salman mengatakan aliran ini bahaya jika tersebar di seluruh dunia. Ini misalnya 2018 bersempena dengan musim pilihan raya, 2 ideologi ekstremis yang perlu disemadikan dalam bakul sampah mengikut Ustaz Salman ialah pertama, ekstremis PAS yang menganggap siapa tidak menyokong kebijakan PAS sebagai sesat, dan ekstremis Wahabi yang menganggap sesiapa yang mengundi selain pada parti pemerintah adalah Khawarij. Kemudian dalam 2017, kalau orang sebesar Imam Syafi'i Ahmad juga tidak boleh ditaklid sepenuhnya, maka fikrah yang memberikan walak sebulatnya kepada pemimpin-pemimpin salaf ini adalah fikrah yang amat berbahaya jika tersebar luas di seluruh dunia. Jadi kami agak macam kurang faham kalau ahli sunnah wal jamaah fikrah yang berbahaya, melainkan kalau kami faham ini aliran sesat, ia bahaya. Dan juga menganggap 90% umat Islam sebagai fasik dengan kejumudan mereka. Jadi kita ada harap Ustaz Salman boleh terangkan apa yang dimaksudkan Wahabi ini adalah keras dengan gerakan Islam yang berlainan aliran. Sebagai penutup kepada pembentangan saya, ini sampingan saja. Ada orang selalu perli ARG bawa 2 panel, sedangkan sebelah lagi hanya 1 panel. Sebenarnya kami terbuka sahaja kalau Ustaz Salman ingin ada 2 panel juga. Kerana 2 panel ni kan orang putih kata 2 heads are better than 1. Kadang-kadang seorang lupa, seorang ingatkan, seorang tak tahu, seorang tahu. Sebenarnya untuk dialog ini, ARG ada mencadangkan supaya Al-Fadhil, Profesor Dr. Razaimi menjadi ahli panel yang seorang lagi. Tetapi Al-Fadhil Dr. Prof menolak kerana itu kata beliau bukan bidang kepakaran beliau. Bukan bidang kepakaran beliau. Kami juga tafaul dengan hadis Nabi SAW. Tafaul saja, ambil semangat daripada hadis Nabi. Fa inna syaitana ma'al wahid wa huwa min isnaini ab'ad. Syaitan itu mudah menyesatkan orang yang seorang, dan syaitan itu lebih jauh kalau berdua. Jadi saling kita memperingatkan. Kata itu tak betul sangka, yang ini yang betul. Jadi itu tujuan kami berdua, bukan kerana kami tidak setuju kalau diwakili oleh 2 orang. Cuma yang heran, apabila Dr. Razaimi menolak cadangan ARG dengan alasan beliau itu bukan bidang kebakaran beliau, mana difahami bahawa yang dikedepankan Ustaz Salman Ali soal Wahabi ini adalah bidang kebakaran beliau. Kan begitu? Dr. Razaimi menolak kerana bukan bidang kebakaran, Ustaz Salman ke depan. Berarti bidang kebakaran Ustaz Salman. Bagaimana bidang kebakaran Ustaz Salman, tetapi pada wawancara di Qatar, Ustaz Salman ada menyebutkan bahawa beliau tidak tahu. Kira-kira itu berbuah cana dengan Dr. Mazhar sebelum daripada dialog 1.0 dalam video. Ustaz Salman mengaku bahawa beliau tidak tahu siapa itu Wahabi. Jadi nampaknya dalam tempoh yang begitu singkat, daripada orang yang tidak tahu apa itu Wahabi, Ustaz Salman sudah menjadi orang yang mempunyai bidang kepakaran dalam masalah Wahabi ini. Saya minta masa dihentikan kerana saya akan berikan pembentangan seterusnya kepada Al-Fadhil Kiai Nur Hidayat. Mikrofon sudah okey. Ya, tes mikrofon okey. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amma ba'd. Hadirin hadirat semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, langsung saja saya sampaikan pembentangan daripada saya tentang bahwa akidah dan pemikiran Wahabi yang terkeluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang pertama adalah tajuk pembagian tauhid 3 ini sebagai asas takfir Wahabi. Kesalahan pembagian tauhid 3 ini, satu, pembagian tauhid menjadi 3 seperti mana yang dipahami Wahabi adalah murni ijtihadi, bukan ijma' ulama. Dua, pembagian tauhid menjadi 3 tidak ada nas qat'i daripada Al-Quran dan Al-Hadis. 3, pembagian tauhid tidak ada di dalam kitab-kitab akidah yang menjelaskan akidah salaf ataupun akidah ahli hadis. Itu ijtihad saja, kalimat-kalimat ulama yang kemudian dipahami oleh tokoh-tokoh Wahabi bahwa ulama-ulama tersebut membagi tauhid menjadi 3. Istilah uluhiyah untuk mengesahkan Allah dalam ibadah adalah kurang benar. Mestinya yang benar adalah menggunakan istilah ilahiyah. Kritik, demikian kritik sebagian ulama, karena uluhah itu bermakna ibadah. Tapi kalau ilahiyah itu ifradul ma'bud bil ibadah. Kemudian pengakuan orang kafir bahwa Allah pencipta, pemberi rizki, pengatur alam adalah pengakuan i'tiraf terhadap sebagian rububiyah Allah. Dan yang demikian belum boleh dikatakan sebagai bertauhid rububiyah. Sementara Wahabi mengira itulah tauhid rububiyah. Tauhid asma wa sifat tidak semestinya diistilahkan tauhid, tetapi itsbat asma dan sifat Allah. Wahabi tidak menetapkan sifat, Wahabi banyak menetapkan sifat yang tidak ditetapkan Allah. Misal had bagi Allah, tempat bagi Allah, bergerak, harokat bagi Allah, arah secara fisikal, arah atas secara fisikal bagi Allah, kemudian menambah kalimat bidzatihi, nuzul bidzatihi, istawa bidzatihi, dan seterusnya. Kemudian pembagian tauhid menjadi 3 ini menjadi alat untuk mengkafirkan sesama umat Islam yang bertawasul, tabaruk, dan istighotsah. Hal ini terjadi karena Wahabi meyakini orang kufar Quraisy juga bertauhid, dan tauhid tersebut belum sempurna seperti mana orang yang istighotsah dan lain-lain. Mengira bahwa orang kafir Quraisy bertauhid rububiyah dan beriman kepada Allah. Menuduh ulama dan umat Islam yang tauhidnya lagi rendah daripada tauhidnya Abu Jahal dan Abu Lahab. Meyakini bahwa Nabi dan Rasul hanya berdakwah tauhid uluhiyah, sementara dakwah ini tidak pernah dibuktikan dengan dalil yang sahih dan sharih. Oke. Sekarang yang berikutnya adalah ini bukti bahwa Syekh Muhammad bin Ahmad Basyamil ini mengatakan bahwa Abu Lahab dan Abu Jahal ini lebih akhlas di dalam iman dan juga lagi bertauhid daripada orang yang bertawasul kepada orang soleh dan lain-lain. Kemudian yang berikutnya adalah sikap ekstrim Wahabi. Ini pertama, menolak pengasas Wahabi Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sama seperti menolak akidah salaf. Ini kata dalam kitab Al-Fawaid Al-Muntakhabat. Kemudian menuduh umat Islam hidup dalam kesesatan tanpa negara tauhid lebih dari 1000 tahun. Ini ucapan Syekh Muhammad Bajat Al-Athari. Mengatakan bahwa Daulah Arabiyah Al-Islamiyah atau Tauhidiyah tidak pernah muncul sebelum munculnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab lebih daripada 1000 tahun. Berikutnya Syekh Al-Imam Ibnu Taimiyah rahimahullah diyakini sebagai orang pertama yang menyuarakan akidah hak selepas salaf. Ini dikatakan oleh Syekh Abdullah Al-Jibrin, mengatakan selepas salaf tidak ada ulama yang berani menyampaikan akidah yang hak kecuali selepas munculnya Al-Imam Ibnu Taimiyah dan waman ala thariqatihi. Kemudian ini ucapan Syekh Fawaz Al-Ma'rabi dalam videonya, mohon maaf saya sampaikan juga, beliau ini agak teruk taksubnya kepada Al-Imam Ibnu Taimiyah, mengatakan bahwa Ibnu Taimiyah a'lam minat tabi'in. Ibnu Taimiyah lagi alim daripada tabi'in, lagi alim daripada atba'ut tabi'in, lagi alim daripada Imam Abu Hanifah, lagi alim daripada Imam Syafi'i, lagi alim daripada Imam Malik, lagi alim daripada Imam Ahmad, bahkan lagi alim daripada ba'dhus sahabah. Asy'ariyah dikira tidak bertauhid.
Maknanya Asy'ariyah ini tidak dikira oleh golongan Wahabi tidak menjelaskan akidah tauhid secara sebenar, sehingga ramai kaum muslimin yang mengikut akidah Asy'ariyah ini tersilap dalam akidahnya, tersilap dalam tauhidnya. Mereka menyangka bahwa Asy'ariyah tidak pernah menjelaskan tauhid yang dikira oleh mereka sebagai tauhid uluhiyah. Ini ucapan Syekh Muhammad bin Abdul dan Ad-Durrassaniyah. Kemudian Syekh Shalih Fauzan menyatakan bahwa ramai minal ulama yang tidak faham makna kalimah la ilaha illallah, dan ulama tersebut yang tak faham makna la ilaha illallah adalah ulama fiqh, ulama nahwu, ulama hadis dan seterusnya. Kemudian yang berikutnya Syekh Abu Usama Al-Hilali melecehkan Imam Nawawi. Imam Nawawi dikatakan kana ihtimamul Imam Nawawi rahimahullah bil hadis wal fiqh walam yakun muhaqqiqan fi babil asma was sifat. Imam Nawawi ini hanya pakar di bidang hadis dan fikah. Beliau tidak ada kepakaran di bidang atau tahqiq di dalam akidah atau asma was sifat. Ini Imam Nawawi yang dilecehkan. Kemudian Asy'ariyah bukan Ahlussunnah wal Jamaah, tadi sudah dinukilkan. Kemudian Asy'ariyah boleh diperangi dan dibunuh. Ini ada sampai yang menyatakan demikian. Syekh Abdul Ghunaiman dalam syarah kitab Tauhid, beliau mengatakan bahwa wajib bagi Wahabi, kelompok yang Wahabi tadi, untuk melawan akidah-akidah sesat, diantaranya adalah akidah yang dipegangi oleh Asy'ariyah. Salah satunya dikatakan waqad yasilu al-amru ahyanan ila silah. Maknanya boleh kalau memang diperlukan angkat senjata untuk perangi Asy'ariyah. Kemudian Wahabi dalam tanzih mutlak melawan salaf dan ijma'. Ini poin-poin kesesatannya. Wahabi menyesatkan dan membid'ahkan salaf yang menyebut istawa Allah dengan tidak menempel pada aras dan tidak menempati aras. Ini kata Wahabi, ini ucapan ahli bid'ah. Wahabi juga menyatakan, menyesatkan dan membid'ahkan salaf yang menyebutkan yad Allah adalah bukan jarihah. Apabila ada orang mengatakan yad Allah ini bukan jarihah, kata Wahabi ini adalah ucapan ahli bid'ah. Walhal ini adalah ucapan ulama salaf. Wahabi menolak ijma' ulama yang menyatakan bahwa Allah tidak ittisal dengan makhluk. Jadi kalau ada orang cakap Allah ini tidak ittisal dengan makhluk, kata Wahabi ini ucapan ahli bid'ah. Nah sekarang kita buktikan. Ini Syekh Sulaiman bin Sahman An-Najdi yang tadi menghantam ucapan salaf yang menyatakan Allah ini istiwa munazzah anil masah wa tamakkun wal khulul. Kemudian Syekh Abdul bin Muhammad Ghunaiman juga sama menghantam bahwa, menyatakan bahwa yad Allah ini jariyah ini adalah ucapan yang tidak benar, bahkan ini merosakkan akal ramai ulama. Kemudian ini bantahan daripada Imam Ahmad bin Hambal. Ini yang disesatkan oleh Wahabi. Beliau mengatakan istawa la yajuju ayyuqal annahu istawa bimumasa. Ini i'tiqad Imam Ahmad bin Hambal, ditulis oleh Imam Abdul Fadl At-Tamimi. Tetapi kitab ini juga dibantah oleh kelompok Wahabi. Tak tahu ini macam mana untuk menjelaskan akidah Imam Ahmad bin Hambal. Ini tulisan ulama besar mazhab Hambali tapi dihantam juga oleh kelompok Wahabi. Ahmad bin Hambal sama mengatakan bahwa yad Allah adalah sifat, bukan jarihah anggota badan atau organ tubuh. Dan ini dikatakan sesat oleh kelompok Wahabi. Kemudian Imam Asy'ari juga sama mengatakan bahwa istiwa Allah ini dengan tanpa mumasah. Imam Al-Alusi yang menjelaskan akidah salaf juga sama bahwa munazzah anil istiqrar wa tamakkun. Imam Thabari juga mengatakan sama bahwa yad Allah bukan yad secara jarihah. Ini yang disesatkan oleh kelompok Wahabi. Nah ini ijma' bahwa siapapun yang menyatakan bahwa Allah ittisal dan infisal kana kafiron. Ini yang menyatakan oleh Imam Nawawi. Dan dikatakan oleh Wahabi, oh ini ibarat ahli bid'ah. Kata Wahabi, bukan kata saya, ini hanya saya nukilkan saja. Sekadar Wahabi bersikap double standar. Ini poin pertama adalah Wahabi menolak makna hadis ikhtilaf umat adalah rahmat. Walhal hadis ini maknanya diiktiraf oleh ulama salaf. Saya tidak membantah bahwa memang dari sisi sanad ini agak sedikit bermasalah atau bermasalah. Bolehlah kita kritik. Tetapi secara makna ini sahih karena disokong oleh ramai ucapan ulama salaf. Wahabi menyebut ikhtilaf ulama Wahabi adalah rahmat. Ini macam mana? Jadi kalau ikhtilaf umat rahmatun maknanya fasid kata ulama Wahabi, tapi kalau yang berikhtilaf ini Wahabi, katanya ikhtilaf itu adalah rahmat. Kita buktikan nanti. Wahabi menggunakan hadis dhaif dalam akidah. Walhal kesepakatan ulama tidak boleh menggunakan hadis dhaif dalam akidah. Sementara ketika Ahlussunnah mengamalkan hadis dhaif dalam fadilah a'mal, targhib wa riqaq dan seterusnya, ini dunia sudah seperti mau kiamat.
Ini macam mana bawa hadis dhaif. Walhal mengamalkan hadis dhaif dalam fadilah amal dan lain-lain ini ijma majority ulama baik salaf maupun khalaf. Tapi terbukti bahwa Wahabi juga sering menggunakan hadis dhaif dalam akidah. Walhal ulama sepakat menggunakan hadis dhaif dalam akidah ini terlarang. Nanti kita buktikan. Wahabi menetapkan sifat Allah tanpa dalil dan itu melanggar kaidah mereka sendiri. Mereka mengatakan tidak boleh menetapkan dan menafikan sifat untuk Allah tanpa dalil. Tapi terbukti mereka juga menetapkan sifat untuk Allah tanpa dalil. Apa salah satunya? Sifat harokat. Dan ulama Wahabi pun mengiktiraf bahwa harokat bagi Allah ini tanpa ada dalil. Sebagian ulama Wahabi, tapi ramai juga yang mengiktiraf. Oke, sekarang kita buktikan. Oke. Ikhtilaf ummati rahmatun ini ditohmah oleh Syekh Nasruddin Albani, tapi Syekh Abdullah bin Mane Ar-Rauqi dalam Al-Ijaz fi ba'dhi makhtalafa fi Albani wa Utsaimin wa Ibnu Bas menyatakan bahwa ikhtilaf mereka adalah rahmat. Ini double standar lah menurut kami. Terus kemudian kontradiksi Wahabi dengan salaf dalam isu sifat. Saya simpulkan bahwa Wahabi ini katanya tidak menetapkan dan menafikan sifat untuk Allah tanpa dalil. Jangan menafikan, menetapkan tanpa dalil. Nah, ulama tapi mereka terbukti juga menetapkan sifat Allah tanpa dalil. Bahkan mereka juga menetapkan sifat Allah dengan hadis yang dhaif. Nah, sementara salaf, ulama salaf ini menafikan sifat-sifat untuk Allah yang dalilnya secara umum. Contoh ulama salaf menafikan jisim dan lain-lain. Walaupun tidak ada dalilnya secara sharih. Dan maknanya kalau ada Wahabi yang menghantam bahwa Allah bukan jisim ini dihantam oleh Wahabi, ini bermakna Wahabi bercanggah dengan akidah salaf atau yang dipahami oleh ulama salaf. Ini contoh Imam Ibnu Taimiyah menetapkan makan ini ditetapkan oleh Syekh Ibnu Taimiyah, Imam Ibnu Taimiyah, tapi hadisnya dhaif. Kemudian sebagian Wahabi, saya cakap semuanya, menyatakan bahwa Allah duduk atas aras berdasarkan athar Mujahid. Kalau kita mau teliti, athar Mujahid ini pun juga lemah. Apalagi ini bukan hadis marfu untuk menetapkan sifat untuk Allah. Kemudian Allah bergerak tanpa berdalil. Ini dikatakan oleh ulama Wahabi juga, Imam Ibnu Taimiyah sendiri. Ini mohon maaf, beliau ini punya menurut pandangan kami memilih akidah yang mutorib ini. Ada ucapan yang baik tapi juga ada ucapan yang membahayakan. Ini diiktiraf oleh Wahabi bahwa Allah ini memiliki sifat bergerak harokat. Walhal ini tidak ada dalil Quran, hadis, salaf yang menyatakan demikian. Oke, kemudian akidah tasbih kita buktikan poin-poin kesesatan untuk meringkas waktu saja. Kata Wahabi, asobi kalau dalam terjemah ini jari itu adalah juzuk minal yad. Ini sudah tasbih. Kemudian al-qabdu katanya muhtaj ilal alat. Jadi Allah ini perlu, bukan ghani, tapi memerlukan alat. Kemudian lima khalaqtu biyadayya, katanya yad ini adalah bimanzilatil alat. Alat ini kata mereka. Kemudian yang berikutnya Syekh bin Bas ditanya apakah jari Allah ada 5. Beliau jawab, naam, jari Allah ada 5 katanya. Tak tahu ini jari manusia atau jari ayam, saya tak tahu lah. Kemudian Syekh Fauzan mengatakan bahwa Allah adalah nur secara hissi, secara fisikal, secara maknawi juga secara fisikal. Ini mengira bahwa Allah ini secara fisik, punya fisik. Kemudian Wahabi menyatakan Allah punya bagian-bagian. Tajalla ba'dhu dzatil jabal. Pak Walhal, Imam Ibnu Jauzi mengatakan barang siapa yang menyebut zat Allah memiliki bagian, kafarobil ijma, kufur secara ijma. Wahabi menyatakan bahwa kursi Allah ini adalah tempat letak kakinya Allah. Ada hadis asar Ibnu Abbas saya akui, tapi hadisnya itu al-kursiyu maudhi'ul qadamain. Tapi kemudian dirubah menjadi al-kursiyu maudhi'u qadamaihi, ada dhamir yang marji pada Allah. Ini sudah taghir daripada perawi, tapi itu ya diyakini. Cuman sayangnya Wahabi ini dalam masalah Allah duduk atas kursi ini kadang-kadang cakap Allah duduk atas aras, kakinya diletak di atas kursi. Kursi ini kan di bawah aras. Tapi hadis lain menyatakan Wahabi Allah duduk atas kursi. Nah ini kacau kalau menurut kita lah. Ini yang mana yang benar ini? Oke. Kita boleh buktikan semua. Oke. Kemudian Syekh Khalil Haras menyatakan bahwa yad Allah ini hakikat. Maknanya ada jari, ada kanan, ada kiri, boleh menggenggam, boleh dilebarkan dan seterusnya. Nah ini makhluk atau siapa ini? Kemudian Syekh Utsaimin ketika ditanya apakah yad Allah ini hissi, fisikal atau maknawi, belum jawab. Hissiyah, maknanya yad Allah ini fisikal. Dalam web Al-Athar itu. Kemudian Syekh Usama Al-Qasas menyatakan bahwa sama langit
adalah tempatnya Allah. Al-makan al-laik billah. Tak tahu kadang-kadang cakap di langit, kadang-kadang cakap di atas aras, tak tahu ini. Kadang-kadang makan adami juga. Tempat tapi yang tak ada. Ini istilah yang tidak pernah diucapkan salaf lah. Boleh buktikan. Mana salaf yang menyatakan ada al-makan al-adami atau al-jiyah al-adamiyah. Itu hanya pemahaman, kita hormati pemahaman. Tapi kalau pemahaman itu bercanggah dengan akidah yang hak, ya tentu kita mesti menyampaikan yang hak. Katanya Wahabi juga Allah ini punya sifat ragu-ragu, tarodud. Nah ini manusia atau Allah ini? At-tarodud wasfun yaliku billah. Mana ada salaf yang menyatakan demikian? Kemudian Wahabi menetapkan Allah padat berisi. Nah, padat berisi. Kenapa? Yang makan dan yang minum itu berlobang. Allah tidak makan dan minum, berarti Allah tidak berlobang. Waduh. Ini Syekh Abdurrahman Al-Barak. Wahabi menetapkan Allah merasai kesakitan. Nah ini kok seperti manusia ini. Tak tahulah. Mungkin maksudnya baik, tapi janganlah menetapkan sifat-sifat yang tidak ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya juga salaf. Mungkin maksudnya baik, wallahu alam. Ada lagi Wahabi menetapkan Allah punya bayangan. Ini tendangan bayangan, tak tahu. Tapi ini punya bayangan, tapi ini yang mengatakan siapa? Syekh bin Baz. Tapi uniknya Syekh Utsaimin mengatakan bahwa waman fahima hadzal fahma fahuwa balidun abladu minal khimar. Siapa yang memahami Allah memiliki bayangan, maka dia lagi bodoh daripada khimar. Tak tahu mana. Saya ada banyak bukti bahwa ulama Wahabi ini juga saling bercanggah satu dengan yang lain dalam masalah akidah. Kemudian Wahabi menetapkan Allah bergerak dan berpindah dari atas bawah, menolak salaf. Ini Wahabi menetapkan bergerak, tadi sudah saya sampaikan. Ini Allah memang punya sifat maji, betul, dengan makna yang laik. Tetapi ulama mengatakan maji Allah jangan dimaknai bergerak dan berpindah. Tapi kata Wahabi ini ibarat ucapan ahli bid'ah, ucapan batil. Jadi maji dipahami ini sebagai berpindah, bertempat dan seterusnya. Menetapkan Allah bergerak dan berpindah dari tempat ke tempat lain sebagai kelamin sifat nuzul dan maji. Ini menurut Wahabi juga. Meyakini Allah nuzul dari atas ke bawah. Ini Syekh bin Baz, kemudian Syekh Adnan Al-Bukhari, kemudian pendapat ulama Wahabi pindah dari atas ke bawah. Ini bantahan daripada ulama salaf. Imam Tobari, Imam Nawawi menjelaskan akidah salaf, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani menjelaskan akidah salaf, Imam As-Safarin Al-Hambali juga menjelaskan akidah Imam Ahmad bin Hambal, Abu Ya'la Al-Hambali juga menjelaskan tentang itu, kemudian Imam Hasan Asy'ari juga menjelaskan tentang itu, dan seterusnya. Oke, Al-Imam Ibnu Taimiyah beristihad tentang salaf dan Wahabi membedakan ulama salaf. Ringkasnya demikian. Imam Ibnu Taimiyah mengatakan bahwa salaf tidak pernah menyatakan Allah ini jisim. Nah, kita buktikan. Nah, kemudian Syekh Al-Albani juga menyatakan bahwa Allah bukan jarihah. Allah bukan jarihah, ini adalah yutliquha al-bidah. Oke, sekarang kita buktikan. Nah, ini yang menyatakan Imam Ahmad bin Hambal, laisata bijarihata ini walaisata murakkabata ini wala jisma wala min jinsil atsam. Ini yang mengatakan Imam Ahmad. Macam mana Imam Ibnu Taimiyah mengatakan bahwa salaf tidak pernah menafikan jisim daripada Allah, walaupun kadang-kadang Imam Ibnu Taimiyah ini agak macam mana gitu. Boleh katakan jisim kalau maknanya sahih, kalau maknanya tak sahih jangan dicakap jisim. Jadi nanti kalau seperti itu orang kacau lagi. Jangan-jangan Allah boleh dicakap itu makanan, asal maknanya baik, nanti akan kacau kemana-mana itu. Oke, kemudian Abu Fadl At-Tamimi juga menyatakan sama bahwa Imam Ahmad ingkar pada jisim. Imam Al-Dhahabi juga menukilkan ucapan Imam Khatib. Kemudian Imam Asy'ari juga sama, pendapat ulama salaf, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i juga sama, Ibnu Hajar juga sama. Oke, Wahabi menetapkan ketinggian Allah secara fisikal. Nah ini saya ringkas saja. Ulu menurut Wahabi adalah ulu hissi, bukan ulu maknawi. Ulu hissi itu ketinggian secara fisikal. Boleh dibuktikan, mana ada ulama salaf yang menyatakan tinggi secara hissi. Mereka juga menyatakan sama, saya Usama Al-Qasas, saya Abdullah bin Jibrin mengatakan bahwa Allah mendekatkan malaikat secara fisikal. Oke, sama Syekh Utsaimin. Nah, ini bantahan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani bahwa ulu Allah bukan ulu hissi karena itu mustahil, tapi ulu secara maknawi. Oke, terus kemudian Syekh Mustafa Hamdi Ulayyan Al-Hambali, ini saya sampaikan sedikit. Beliau mengiktiraf bahwa sebagian ulama Hambali ada yang mengiktikoti Allah dalam jihah. Betul. Tapi kata beliau, jihah yang diyakini sebagian Hambali itu menafikan seluruh kelaziman jisim. Walaupun secara ucapan boleh kita bantah, tapi mereka masih tanzih. Tapi Wahabi selain menetapkan ketinggian Allah secara hissi, jihah atas, juga menetapkan lazim jisim bagi Allah. Misalkan Allah punya masafah, punya jarak. Allah punya had atau batas.
Kemudian Allah punya kaifiyah dan seterusnya. Ini yang dikatakan oleh ulama Hambali sendiri. Masih ucapan ulama Hambali lagi bahwa sebagian Hanabilah memang ada yang menetapkan demikian. Allah dalam jihad, tapi menafikan seluruh lazim jisim. Sehingga itu masih tanji. Masalah itlak boleh kita debat, tapi mereka masih tanji. Dan hal ini berbeda dengan Wahabi yang selain menetapkan jihad juga menetapkan lazim daripada jihad atau jisim. Syekh Muhammad Khatib As-Subki, beliau memberikan ulasan cantik. Beliau mengatakan siapa yang menyatakan bahwa Allah fi jihati fauq, tapi menafikan seluruh lazim jisim, maka tafwid juga, tafwid ma'rifatu kunhil fauqiyah, hakikat fauqiyah, ini adalah mazhab salaf. Tapi barang siapa yang menetapkan tempat atas bagi Allah dan meyakini bahwa tempat atas itu tak sama dengan tempat makhluk, maka dia ahlul bid'ah. Kalau menyatakan bahwa tempat Allah sama seperti tempatnya makhluk, maka dia kafir. Sekarang tentang makan adami. Nah, ini saya tak tahu ini. Kadang-kadang Wahabi menyatakan mengiktiraf ucapan Imam Ibn Taimiyah, makan adami, jihad adamiyah. Tetapi satu sisi menyatakan Allah duduk atas arsy, Allah duduk atas kursi, menyisakan tempat. Terus kemudian Allah nuzul atas ke bawah. Jadi itu seperti bolak-balik itu. Nah, ini menurut saya kontradiksi, sulit untuk dipahami kaum awam. Bahkan orang awam mencakap Allah di atas pun tidak pernah meyakini makan adami. Oke, sekarang kita Ustadz, ini sedikit untuk Ustadz Salman juga Wahabi yang lain. Apakah Imam Qurtubi menetapkan jihad? Nih ada, Imam Qurtubi tidak menetapkan jihad, bahkan menafikan jihad. Cuman ini kalam salaf yang dipahami. Waqad kana salaful awal radhiyallahu anhum la yaquluna binafil jihad wa la yantiquna bidzalik. Salaf awal tidak menafikan jihad, juga tidak menetapkan jihad. Oke. Bal nataku, ini idrob intiqali, hum wal kafah bi'isbatiyah lillah. Bi'isbatiyah ini ramai Wahabi yang mengembalikan dhamir mu'annasnya kepada jihad. Coba bayangkan, qadhiyah awal menyatakan bahwa salaf tidak menafikan, tidak menetapkan. Tapi qadhiyah berikutnya, salaf menetapkan. Ini kan kacau. Mestinya harus dipahami isbatiyah ini tidak boleh kembali kepada jihad. Ini sudah kontradiksi. Paham sikit tentang kalam beliau kontradiksi. Makanya ini menjadi perdebatan ulama. Ini kembali kepada siapa? Kalau kembali kepada jihad, baru saja disampaikan tidak begitu. Kok sekarang kembali pada jihad? Lah ini menurut saya memang ini menjadi pembincangan yang sudah lama. Tapi menurut saya isbatul jihad ini adalah tidak betul. Wahabi meyakini Allah duduk atas aras dan duduk atas kursi. Jadi kadang-kadang cakap duduk atas aras, julus al arsh. Kadang-kadang julus ku'ud alal kursi. Walhal kursi ini di bawah aras. Kadang-kadang cakap tadi Allah duduk di atas aras, telapak kakinya di atas kursi karena kursi di bawah aras. Tapi kadang-kadang cakap Allah duduk di atas kursi. Jadi yang mana saya tak tahu. Oke, ini walhal hadisnya dhaif. Untuk ringkas saja. Tapi sebenarnya Wahabi ini juga ada yang menyatakan istiwa makna duduk ini bukan mazhab salaf. Bahkan mazhab salaf ini berbeda lagi kata beliau. Ini memang beza-beza. Banyak ucapan Wahabi ini satu dengan yang lain saling kontradiksi. Ini Allah duduk atas aras menurut ulama Wahabi. Saya simpulkan ini. Ada yang menyatakan Allah duduk bersama Nabi Muhammad. Allah duduk dan istiqrar bersemayam. Allah istawa adalah Allah duduk. Istawa Allah adalah Allah duduk. Syekh Fauzan mengatakan Allah duduk di atas arsy. Syekh Al-Albani mengatakan hadis-hadis yang menjelaskan Allah duduk adalah maudhu' dan matanya mungkar. Beda lagi. Syekh Abdullah bin Jibrin lagi bela lagi. Dusta bagi mereka yang menisbatkan Allah duduk atas arsy kepada ulama dakwah. Lah yang betul yang mana nih? Saya boleh buktikan, saya ada scan kitab-kitab itu tentang itu. Ada scan kitab tentang itu. Kemudian Wahabi menetapkan Allah duduk atas kursi dengan hadis dhaif. Duduk atas kursi beza dengan duduk atas aras. Duduk atas kursi hadisnya bermasalah walaupun ada yang mensahihkan. Imam Az-Zahabi dalam Al-Arash memang mensahihkan Allah duduk atas arash. Tapi beliau tafwid dan ini yang tidak dipahami. Beliau menyatakan ya kalau memang seperti itu sahih ya sudah kita tafwid makna. Nanti kita buktikan. Oke? Kemudian ucapan Allah duduk di atas aras Mujahid ini lemah. Karena ada riwayat namanya Les bin Sulaim, Abi Sulaim, kemudian Abbad bin Yaqub al-Asadi. Apalagi ini kata Az-Zahabi ini mungkar, ya, maknanya mungkar. Kemudian ini juga bukan hadis marfu. Ini hanya asar lah. Jadi tak boleh untuk menetapkan sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini analisis Dr. Syekh Sakor. Terus ini analisa Fathul Bari.
Beliau mengatakan kalau memang Mujahid mengatakan seperti itu ya sudah, tapi maksudnya adalah itu bukan idhofah Allah bermakna duduk, tapi idhofah Allah duduk bukan secara hakiki bukan, tapi idhofahnya adalah idhofah tasyrif. Imam Ibnu Atiyah mengatakan kalau memang seperti itu mesti ditahmil, dimaksudkan yang baik. Oke. Ini Adzabi yang menyatakan bahwa hadis Allah duduk atas kursi, bukan aras. Allah duduk atas kursi menurut beliau ini sahih dalam al-aras. Tapi tengok perkataan beliau, bal nu'minu bihi wa naqilu ilmah. Aku pasrahkan ilmunya kepada Allah. Hadza mim babit tafwid, sebagaimana ucapan beliau dalam al-ulu, yang memang mazhab beliau adalah mazhab tafwid. Pendapat Aswajah ini Allah tidak duduk dan seterusnya. Ini secara fisikal, tadi saya cakap bahwa Wahabi menyatakan Allah secara fisikal, yang di atas menara lagi berhampiran kepada Allah daripada yang di bawah. Yang di atas gunung lagi berhampiran kepada Allah daripada yang di bawah. Jadi mungkin kalau kita teruskan, yang naik pesawat lagi berhampiran kepada Allah daripada yang tak naik pesawat. Karena mereka menetapkan Allah tinggi secara fisikal. Dan mereka mengiktiraf ucapan Syekh Utsman Ad-Darimi dalam Naqd Darimi. Kitab ini memang enggak kontroversial karena sebagian ulama mengatakan tidak sahih menisbatkan kitab ini kepada Imam Ad-Darimi. Oke, ini ucapan secara fisikal tadi Wahabi, Abdullah bin Jibrin juga sama, Salaf menolak fisikal. Oke, banyak ini. Allah besar secara fisikal menurut Wahabi. Nah, ini banyak ucapan seperti itu tuh. Jadi Allah besar dibandingkan dengan makhluknya. Ini Abdullah bin Jibrin, ini bantahan dari Imam Ibnu Jauzi, ringkas saja. Wahabi menetapkan had batasan bagi Allah. Ada had bagi aras, ada had bagi Allah. Tapi Wahabi menetapkan had bagi Allah. Kalau had bagi aras, tak kisah, tak masalah. Tapi kalau had bagi Allah, ini bermasalah. Nah, mereka menulis kitab Isbatul Had Lillahi Ta'ala. Ar-Rad ala munkiril had. Ini sudah dibantah oleh Imam Ahmad bin Hanbal, dibantah oleh Imam Tahawi, dibantah oleh Abdul Qadir Al-Baghdadi, bahkan ini ijma'. Dibantah oleh ulama yang sering dinukil oleh Wahabi, Abu Nasr Asiji dan seterusnya. Wahabi menetapkan tempat bagi Allah. Ini ada yang menetapkan tempat, tapi ini saya nukilkan ucapan Syalbani saja. Syalbani yang bercanggah dengan ramai Wahabi, beliau mengatakan bahwa waqad sahha fil ma'qul wa thabata bil wadih min ad-dalil annahu kana fil azal la fil makan. Syekh Al-Albani. La fil makan. Beliau juga mengatakan demikian. Li'annahu munazzahun anil makan, hadhihi aqidatus salaf. Beliau dalam masalah ini sama seperti salaf. Beliau juga mengatakan bahwa innallaha munazzahun anil makan bittifaqi jami'i ulama'il Islam. Jadi kalau ada yang mengatakan oh bukan ijma', oh berarti ini membantah Syekh Albani sendiri. Kemudian Syekh At-Tamimi Al-Hambali ini membantah bahwa punya makan dan seterusnya. Apa yang untuk saya sampaikan ini banyak sangat. Imam Ahmad bin Hanbal juga membantah tentang itu. Menetapkan jihad tadi sudah saya baca. Ibnu Rajab, nah ini sering ucapan Hamad bin Zaid sering dinukil oleh Wahabi yang menetapkan makan. Tapi ini Imam Ibnu Rajab menyatakan maknanya kurang lebihnya muradu anna nuzulahu laisa huwa intiqalun min makanin ila makanin kanuzulil makhluk. Ini tafsir daripada Imam Ibnu Rajab. Wahabi menetapkan kafiyah sifat bagi Allah. Ini tak payah saya baca. Cuman saya hanya sampaikan bahwa al-istiwa maklum wal kaifiyah majhulah itu riwayat yang dhaifah. Tapi itu justru yang sering dipakai oleh kelompok Wahabi. Bahkan Imam Ibnu Taimiyah pun guna itu. Pendapat yang kuat, riwayat Imam Malik yang kuat adalah wal kaifiyatu marfu'ah atau ghairu maqbulah. Boleh kita jamak, boleh, tapi mesti dengan cara yang baik. Tapi saya belum pernah tengok ulama Wahabi yang menjamekkan riwayat dua itu tadi. Oke. Wahabi menambah bidatihi. Nah, Wahabi cakap tidak boleh menetapkan sifat yang tidak ada dalam Quran hadis. Nah, ini mereka menambah bidatihi. Bahkan ada ulama mereka yang mengatakan bahwa ijma' boleh menambahkan bidatihi pada sifat Allah. Mana ada Al-Quran hadis salaf yang menyatakan demikian. Oke, ada ulama Ahlussunnah, Ibnu Zaid Al-Qarwani menyatakan Allah bidatihi. Tapi itu sudah dibantah oleh ramai ulama. Imam Ibnu Abdul Bar sudah bantah, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani sudah bantah, bahkan Imam Ahmad bin Hanbal sendiri mengatakan, mangqala annau bidzatihi fi kulli makan au fi makan fakafir. Ini kata Imam Ahmad bin Hanbal. Oke, ringkas saja. Kemudian yang berikutnya fitrah akal manusia menunjuk Allah di atas aras secara fisikal. Oke, kita sampaikan fitrah ini bukan dalil. Dalil itu an-naqli, Quran hadis dan juga akli. Oke. Nah,
Kisah Imam Haromen yang katanya dibuat pening oleh Al-Hamdani itu kisah yang tidak sabit, sudah dibantah oleh ramai ulama. Menghadap ke langit berdoa dilakukan oleh seluruh pengikut agama. Maknanya apa? Kenapa tidak hanya umat Islam saja? Isyarat ke langit adalah isyarat kemuliaan Allah dan kerendahan manusia, bukan isyarat wujud Allah di atas langit. Apalagi masa ada orang awam cakap, ya Allah engkau ada dalam jiyah makan adami, engkau berjarak. Tak ada. Tinggi itu karena apa? Hati itu ketika menunjukkan kemuliaan yang diminta, keagungan yang kita perlu kepadanya, itu isyarat zahiriyah hanya ke atas. Karena atas itu menunjukkan keagungan. Ada bukti ucapan ini? Ada. Ini ucapan Al-Wasiti Asy-Syafi'i. Beliau mengatakan isyarah biddu'a ilaihi illa min jatil fauq li'annaha ansabul jihad ilaihi wa huwa ghairu mahsurin fiha. Bukan kok Allah ada di sana. Imam Al-Hambali ini sebenarnya dinukil oleh dalam Al-Iqtisad, dinukil oleh Imam Ibn Taimiyah. Beliau mengatakan bahwa isyarat ke atas itu karena kita mengagungkan zat Allah. Ketika mengagungkan hati ini tidak bisa isyarat. Tapi ketika lahiriah badan kita isyarat, maka isyarat yang paling tepat adalah atas, karena atas itu menunjukkan keagungan. Bukan bermakna Allah ada jiyah adamiyah, makan adami, Allah istiqrar, duduk atas aras. Tak ada orang seperti itu. Oke, kemudian Imam Ibnu Khuzaimah yang sering digunakan fitratul muslimin, bahwa kama huwa mafhumun fi fitratul muslimin. Ini dalam Al-Ittija' As-Salafi yang katanya bantah Ahlussunnah, ini katanya begitu. Nah, mana ada Imam Ibnu Khuzaimah yang menetapkan makan adami, kemudian jihah adamiyah, kemudian masafah dan seterusnya. Fitrah itu karena apa? Orang ketika memuliakan memang isyaratnya pasti ke atas. Itu sudah watak. Oke, tentang dalil akal Allah di atas langit antara Hambali dan Wahabi. Memang betul, ada Hambali yang mengatakan alam ini berujung. Selepas itu ada Allah, katanya begitu. Itu bukan bermakna Allah ada di atasnya, alam di bawahnya. Bukan, karena kenapa Allah dicakap atas? Karena Allah itu tinggi. Tinggi bukan fisikal. Alam ini bawah karena Allah mengatakan ulu. Nah, ini masalahnya. Saya pernah dengar dekat Indon itu ada Dr. Firanda menjelaskan ketika Allah itu ada di atas sana, itu menggambarkan apa beliau ini? Ada kelereng itu guli ya, guli. Kemudian ada 3 semut di atasnya, kemudian digenggam oleh tangan kita ini. Nah, semut ini menunjuk ke atas, itu Allah semua. Jadi jari kita ini dibayangkan Allah. Jadi Allah ini meliputi bermakna apa? Allah di atas kita meliputi alam ini. Mana ada penjelasan seperti itu? Ini sudah kemana-mana, liar ini ucapan seperti ini. Cukup katakan Allah atas, aku bersihkan Allah daripada sifat-sifat yang patut. Selesai, itu tak apa. Tapi kalau sudah membayangkan kalau ada guli, atasnya ada semut, kemudian dalam tangan kita, kemudian menunjuk ke atas itu Allah semua. Ini kan sudah namanya sudah mentatsimkan Allah. Bahkan ada lagi Wahabi yang cakap, Allah ini tak boleh kita tengok karena Allah ini sangat besar. Nah, ini sudah bayangkan Allah ini seperti raksasa. Kalau sudah seperti itu, liar sekali menurut saya ini. Kalau tidak dihalau pemahaman seperti ini. Tafwid makna dan takwil adalah madzhab salaf yang ditolak Wahabi. Banyak sekali ucapan salaf tentang tafwid dan takwil. Bahkan saya sudah baca kitab-kitab Wahabi yang menolak takwil. Tapi tidak ada ucapan Wahabi yang secara sharih menolak tafwid makna. Saya tak akan berpanjang lebar karena waktunya sudah habis. Ini ucapan-ucapan ulama Ahlussunnah. Ibnu Qudamah isbat lafat, bukan isbat makna. Wajaba isbatul lafdhan wa tarku ta'arrud li maknahu wa naruddu ilmahu ila qaili. Ini Wahabi ketika menjelaskan ucapan beliau ini kacau sendiri. Katanya yang ditafwid ini kaifiyahnya, bukan maknanya. Lah ucapan beliau sangat jelas ini, terang benderang. Kemudian Imam Al-Dhahabi juga mufawwid. Imam Mur'i Al-Dhahabi ini secara akidah Hambali, secara fikah Syafi'i. Kemudian Imam Mur'i Al-Karmi Al-Hambali juga tafwid makna, bukan tafwid kaifiyah, tafwid makna al-murad. Kemudian Imam Ahmad Al-Mirdawi, saya nukilkan, ini juga tafwid makna, ulama Hambali. Imam Ibnu Rajab Al-Hambali, ittifaq as-salaf, bahkan ini kesepakatan salaf, wukila ila alimih. Kemudian Abdul Razak Al-Hambali juga mufawwidina ilmah ila qaili, bukan tafwid kaifiyah. Kemudian Mur'i Al-Hambali juga sama, bahwa al-istiwa itu min sifat mutasyabih, tafwidhu ilmi ila Allah, banyak sangat. Kemudian takwil sifat juga banyak diucapkan Imam Ahmad bin Hambal, tapi saya nukilkan satu saja ringkas, ini ucapan Ibnu Taimiyah. Nah,
Ibnu Taimiyah pun terima takwil. Tengok dalam Majmu'ul Fatawa, waqad sabata anis salaf annahum qalu huwa ma'ahum bi ilmih. Ini diiktiraf oleh Imam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Jadi kalau ada wahabi yang cakap tak ada takwil. Lah macam mana? Imam Ibnu Taimiyah sendiri mentakwil, terima takwil. Oke. Kemudian zahir lafadz makna mustahil. Ya. Sekarang sifat kalam. Nah, ini pasti akan menarik ini tentang apa sifat kalam. Oke. Kalam wah ini kalam nafsi atau kalam bisaut. Oke, saya akan jelaskan kalam bisaut. Kalam bisaut ini menurut Hambali, iya, yes. Hambali menetapkan kalam wah bisaut wal harf. Wahabi cakap sama? Iya, sama. Dalam hal ini sama antara Wahabi dengan Hambali. Oke. Ada perbedaan? Adalah. Oke, apa perbedaannya? Wahabi mengatakan bahwa kalam Allah adalah sifat zat fi'liyah. Zat fi'liyah, campuran ini. Zat fi'liyah. Sementara ulama Ahmad bin Hanbal sendiri mengatakan, atau ulama Hambali mengatakan, sifat kalam adalah sifat zat, bukan sifat zat fi'liyah. Ini sudah beza. Oke, terus kemudian Wahabi menetapkan kalam Allah adalah kidamun nau' hadisul afrod. Secara nau', secara jenis, qadim. Secara persatuan, afrod. Saya tak mau membahas tentang ini karena ini bukan tempatnya. Tapi ucapan kalamullah kidamun nau' hadisul afrod tidak pernah diucapkan oleh ulama salaf. Sekali lagi tidak pernah diucapkan termasuk Imam Ahmad bin Hanbal. Ini hanya ucapan Imam Ibnu Taimiyah. Wahabi menetapkan sifat diam, sukut. Mana ada? Kenapa kok Wahabi menetapkan sukut? Karena kalam itu adalah sifat zat fi'liyah. Bermana Allah berkalam, tidak berkalam. Berkalam, tidak berkalam. Berarti ada sukut. Ada bukti? Ada bukti. Saya sampaikan. Kemudian mengatakan bahwa Al-Quran ini muhdas atau hadis. Mana ada ulama yang mengatakan Quran ini hadis? Oke, walaupun kadang mereka lari-lari kemana-mana menjelaskan tentang ini. Kemudian suara Allah, saut Allah, kata Imam Ibnu Taimiyah, saut Allah ini boleh keras, boleh, kalau tak keras itu apa? Lembut, begitu. Kita tengok. Oke, sekarang ini ucapan ulama Wahabi bahwa kalam adalah sifat dzatiyah fi'liyah fa huwa qadimun nau'i hadisul afrad. Banyak, tulis aja di Google ini, banyak sekali ini ucapan ini. Oke, Safar Al-Hawali mengatakan bahwa kalam Allah adalah qadimun nau' hadisul afrad. Nah, sama seperti ini. Ibnu Taimiyah mengatakan an-nawahyu sofu bisukut. Boleh dengan makna yang baik, tapi mana ada mengatakan Allah ini sakitun. Mungkin ada nanti makna abdus sakit, dan begitu. Nah, hambanya zat yang hamba sakit yang diam. Wallahu alam ini. Kemudian ulama Wahabi mengatakan Al-Quran muhdas. Apa kata beliau ini? Nah, sama wasohi. Ketika ada ulama mengatakan Quran qadim, kata Syekh Utsaimin, wasohi anal Quran hadis. Jadi perlu ditahu, hadis muhdas dengan makhluk menurut majoriti ulama ini sama. Hadis muhdas makhluk sama majoriti ulama. Boleh tengok. Tapi menurut Dawud Dhohiri dan Ibnu Taimiyah, makhluk berbeda dengan hadis. Makhluk berbeda dengan hadis. Maka Al-Quran bukan makhluk, tapi Al-Quran ini hadis. Hadis maknanya macam mana? Sebelum Nabi Muhammad diutus, Allah tidak pernah berkalam dengan Al-Quran. Maknanya itu hadis. Jadi ada beza, jangan salah paham ini. Oke, sekarang kita buktikan. Imam Ahmad bin Hanbal, kalam adalah sifatun lahu fi dzatihi khalafa bi al-kharas wal bakam was sukut. Ini sudah membantah Imam Ibnu Taimiyah. Kemudian Imam Tobari wal mutakallim alladzi la yajuzu alaihi sukut. Mungkin nanti akan ada maksudnya baik. Oke lah, itu siapa yang tahu maksud antum baik. Tapi menisbatkan sukut pada Allah ini tak ada dalam salaf. Mengatakan bahwa ini Imam Baihaqi Al-Quran kalamullah wa huwa sifatun min sifati dzati. Kemudian Az-Zahabi juga sama, beliau mengatakan bahwa kalam Allah, Al-Quran kalamullah wa sifatun min sifati dzati, bukan sifat fi'liyah tadi. Laisa syai' min kalami makhluk wala maf'ul wala mudas. Faman za'ama anna syai'an minhu Qur'an makhluk aw mudas aw za'ama anal kalam min sifatil fi'li fa huwa jahmiyun dhallun mubtadi'un. Oke, ini ucapan Ibnu Katsir. Imam Ahmad mengatakan mangqala al-Qur'an muhdas fa huwa kafir. Mangqala al-Qur'an muhdas fa huwa kafir. Ini bukan muhdas nuzul, tapi muhdas fil kalam wan nuzul. Ini yang dipahami oleh Wahabi. Kalau muhdas nuzul sepakat, tapi kalau muhdas fil kalam wan nuzul ini yang dipahami oleh Wahabi. Ini perlu dipahami nih. Nanti jangan dibantah dengan ayat Al-Qur'an.
Man za'ama 'anal Qur'an muhdatsun faqad kafara. Oke. Nah, sekarang saut bezanya apa? Ini ucapan Imam Ibnu Hajar yang menyatakan bahwa kalam Allah bisaut hadisnya sahih karena beliau berpendapat demikian, tapi immat tafwid wa immat ta'wil. Tapi apa kata Ibnu Taimiyah? Wa kana yumkinu anna yatakalam bi aqwa min dzalika bisaut wa biduni dzalika saut. Boleh keras, boleh lembut. Wahabi mensyaratkan ilmu kalam, ini waktu tinggal sedikit, ulama Hambali ternyata membagi ilmu kalam ada dua. Ada mamduh, ada mazmum. Jangan dimutlakan. Ibnu Taimiyah pun membagi ada dua. Ini yang hilang daripada kawan-kawan saudara-saudara kita dari Wahabi. Imam Ibnu Taimiyah membagi ilmu kalam ada yang mamduh, ada yang mahmud. Ini yang hilang dari pemahaman kawan-kawan kita Wahabi. Oke, anti taklid melawan ijma. Taklid ini sudah ijma. Nah, saya sampaikan ini, taklid mazhab ini ijma. Waktu sudah mau habis, ini saya sampaikan semua. Taklid anti mazhab ini semua. Anti taklid adalah fikrah Mu'tazilah. Wahabi anti tasawuf, ini saya sampaikan tasawuf daripada ulama-ulama. Ini misalkan Diwan Imam Syafi'i yang katanya ini dalam Diwan Imam Syafi'i ini nazam ini, syair ini dihapus. Saya tak tahu siapa yang menghapus atau memadamkan ini. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu. Baik, terima kasih kepada Kiai Nur Hidayat dan pihak ARG. Tamatlah sesi introduction dari pihak ARG. Jadi sekarang kita akan berehat selama 10 minit, insya-Allah.